Okay. Untuk yang question 1 ni, sekejap ya. Okay, sekejap. Dekat question 1, prosedur-prosedur 1 lah. Silap-silap. Dekat prosedur 1 ni, dia nak kita simulate infected yang bawah ni. Yang dia bagi tu. Okay. Ini. Okay. Ini. Dia nak simulate circuit tu. Lepas tu kita buat and simulate lah. Dia tak nak tengok value VC, VE, VB and ICQ. Okay, tapi dia nak nak apa? You not connect anything across VIN and VOUT. So VIN and VOUT basically just itulah, just buat dia kena itulah open lah sebab dia nak jadi DC operation kan. Okay. Okay, yang ni result yang dapat lah. Yang dapat 5.54 ni dekat VC. Yang ni ICQ dapat 25.181. Itu untuk yang VE 1.191. Lepas tu yang untuk VB 1.884. Sebenarnya kalau DC calculation kena openkan sikit ni. Tapi tunjuk macam ni. Should be macam ni. Tapi yang tadi bawah tu buat tapi dah openkan lah sikit tu. Kiranya just take the value lah. Lepas tu baru sambungkan. Sebab tu dapat value ni. Tapi dia tak, masa ambil tu dia tak connect pun. Sudah pause tu baru sambungkan dia punya ni. Tu yang ada sikit. Kalau orang first time tengok memang tak ada explanation, memang pening lah. Bukan pening, macam miscue. Tak faham. Lah. Lepas tu untuk soalan dua. Soalan dua kan? Soalan dua. Yang step dua kan? Prosedur dua. Kita dia nak letak function gen dekat VIN dia. Lepas tu nak set 0.8 V peak to peak. Lepas tu dekat function gen ni, dia hanya tulis VP. So should be kita 0.8 bagi 2 lah. Tulis kita darab 2 je lah kan. Darab 2 VP to peak dia kan. Lepas tu 3 kHz ni set frequency dia. Lepas tu dia suruh kita increase sampai dia dapat distortion. Maknanya distortion tu dia before dia distortion ada, kan. Before distortion. Tapi yelah, kita manusia kan buat. Kadang-kadang macam yalah, dah sampai distortion baru kita nampak lagi kecil ni. Okay, macam yang ni. Okay, gelap. Tak jalan. Dekat screen ni nampak yang result step 1 je. Dia tak nampak, tak nampak mati sini. Okay, sebab lambat ni. Sekejap, buka ni. Dia loading kan. Sekarang ni cepat sikit. Dah tengah black lagi, black screen. Itulah pasalnya. Wi-Fi ni rasanya. Tak apa. Dekat report ada tak? Ada dah letak dulu ke? Ada. Masuk dah. Cuba boleh lah, boleh. Lepas tu lagi satu boleh tu kan? Boleh. Tak silap boleh aku pun boleh take control kan. Macam control macam tunjuk lah, letak mouse lepas tu kan. Cuba lah, try ke? Buka. Boleh? Sekejap. Buka report. Ni report. Okay. Sekejap. Atas. Dekat prosedur dulu tu. Prosedur kan? Okay. Atas lagi. Belum. Ni. Bawah dia pun sekali ni. Sekejap dia. Macam mana nak tuan? Keluarkan kita punya mouse tu? Tahu tak? Sebab kalau take control tak boleh? Take control tak ada lah. Tak ada. Oh ke ni? Share content. Share content tak. Lain.
University Education. Oh, ni. Okay. Sini lah. Okay, boleh. Ada. Oh, itu kena approve. Approve. Sekejap. Is there working for approval? Kat mana nak approve? Atas tu kot. Ni oh, kot. Ha, okay. Aha, lambat. Alright. Ah, okay, okay. Buka tadi. Yang tadi yang PDF. Okay. Okay. Yang ni, yang dah masuk lah ni. Dah masuk. Sekejap eh. Ni. Oh. Okay. Ini kita set 3 kHz. Sebab dia nak 3 kHz kan. Lepas tu untuk yang 400 milivolt V-peak. V-peak lah. Sebab ya lah. Basically 400 mili sama dengan 0.4 kan. So dia half ni. Lah. So, betul. So nak dapat V-peak to peak kali 2 lah. Okay. Lepas tu. Okay, bila masuk VP, Allah, dia pula. Bila masuk VP, yang tadi dia dapat ni, sine waveform lah. Basically, dia dapat sine waveform. So, okay. So, sebab kita ada dua, satu yang input and satu yang output. Apa so, Allah. Sekejap. Dia sebab gini. Boleh? Boleh, boleh. Ya. Okay. Okay. Sebab, okay. Yang input ni, channel A. Kita dapat view peak dia 7.94.282 lah. So, untuk dapat view peak tu peak dia. View peak lah. Ni view peak dia sebelum distortion lah. So, untuk B. Sama lah 2.114 ni tu sebelum distortion juga. So basically yang out lah, out akan distortion sebab kita amplify the signal. So tengok distortion, kita akan tengok yang atas ni. Atas ni sebab dia dah start, dia ada limit kan, macam dia mendata tu. Maksudnya dia dah start distortion. Dia dah start distortion. So macam tu lah. Okay. Untuk yang ni. Ni V out yang sebelum distorted ni ialah 7.94 milivolt dengan V out kita 2.11 volt volt. Lepas tu dia memang distort. Macam itulah. Lepas tu je memang banyak lah. Ini dia macam dia dah nak lah. Dia dah separuh. Dan ni kita main-main amplitude je kan. Nak tengok yang dia start distortion ke tak. Macam okay. Untuk yang ya untuk yang soal prosedur nombor 3. Nak bacakan. Okey, ni nombor 3, dia nak using V in dalam step kita tadi, step 2. Measure ayah yang 0.8 V peak to peak dengan 3 kHz tu. Lepas tu dia nak measure ICQ VC, VC, VCE dengan VB using multimeter lah. So dia nak using RMS because multimeter using RMS value. So basically rasanya dia nak AC kot. Tapi ada kekeliruan lah sebab kalau ICQ tu, ICQ time AC lain lah, berbeza tak? Sama apa dengan DC kan. So DC, rasanya ambil NDC sebab kalau tak memang dapat value tak memang lebih lah daripada efisiensi tu memang lebih. So okay, ini lah value yang dapat. Value yang kalau senang kata untuk AC lah, untuk bila dia sama VA ni, ini value kita dapat.
5.4 center diesel lah. Ni sama, ni samalah dengan calculation tu kita akan dapat value ni lah. Kita dapat value sama lah. Tapi kalau ada silap tu biasalah, sebab kadang buat kan ada apa tolerance kan. Kita pun human kan. So macam ada error tu sendiri lah. Okay, ni untuk AC pula. Basically just ubah value AC je lah. Macam kita ubah pada AC je lah. Tengok kan. Okay. So, ni step 4. Ada calculation eh kat bawah. Ni lepas tu sebab aku buat yang 1, 2, 3 kan. Okay. Lepas tu untuk discussion lah 1, 2, 3. Sebab 4, 5, 4 kau kan. Okay. Laju je lagi. Sampai 20. 20 kilopas. Okay, sikit lagi. Alright. Lajak, lajak. Okay. Okay. Siap. Okay. Okay. Ini semua... Oh, wahai. Memang aku direct kan? Sekejap. Kan aku tak boleh, tak boleh tekan? Boleh kan? Okey lah. Okey. Untuk DC analysis ni, untuk DC analysis, untuk soalan discussion satu, kita akan based on dia punya discussion ni soalan, mana kita, di mana kita pakai beta 100 sebab dia dah bagi. Lepas tu, AC kita, DC load line tu kita pakai untuk plot DC load line. Lepas tu VC guna formula tu lah, guna formula, ada formula dia, dia bagi kat discussion di mana VCE sama dengan VCC. Lepas tu tolak IC RC tambah RE. Lepas tu formula sama. Sekejap tunjuk dekat sini lah. Okay, ni formula yang sama ni kalau VC VCE sama dengan kosong, ini IC sama dengan kosong, kita pakai tolak sini. Okay, kalau VCE sama dengan kosong, kita akan pakai ni. Kita akan pakai tambah. Tapi basically just the same formula, just matematik kan, tambah atas bawah. So kalau IC kosong, kita akan dapat VCE kita 12 volt sama dengan VCC. Okay. Kalau IC VCE kosong, kita akan dapat IC kita 44.94. Okay, itu untuk DC analysis lah. Untuk AC analysis pula, basically dia nak cari VCEQ. Kerana V untuk load line AC kan. So, ambil value VCC, tolak AGQ tambah RC tambah RE. So basically dia sama je macam tadi tu. Just masuk je value. Plug in je. Cuma value ICQ ni kita ambil daripada tu, daripada litar yang kita buat tu. Cuma simulation yang sebelah ni kita nak ICQ kan. Yang ni kita ambil daripada simulation. Macam tu lah. So okay, daripada ni VCQ nilai tadi tambah ICQ darab RC, dapatlah V cut off kat graph kan. Okay, sama je untuk ni. Okay, untuk VC sama kosong, masuk formula ni, IC sama IC saturation sama dengan ICQ sama VCCQ over RC. So dapat nilai 49.135. Okay. Basically dia nak V yang tadi. Sekejap eh. Nak nombor 2. Kasih 2. Okay, untuk nombor satu tadi, dia nak Q point kan. Tapi sebab graph tu belum upload, so just tunjuk dia punya calculation dulu lah. Nanti by then upload lah. Okay, untuk yang nombor dua, nombor dua dia nak okay, sebab kan terlajak. Okay, nombor dua basically dia nak A power supply by source, B power dissipated by in transistor, C
power dissipated in RC, and D, power dissipated in RE. So basically untuk yang setiap A, B, C, D tu dia dah bagi formula dekat discussion, kita just plug in lah. So ada plug in value yang dapat Yalah, untuk value A ni 306.046 mW. So untuk B kita dapat 256.6. Okay dah eh. Okay, untuk C dapat 0.14 watt ataupun sebab 0.14. Okay, kita boleh jadikan 140 miliwatt sama je kan. So untuk D pula 2.17 miliwatt. Ni semua formula dia dah bagi. Just kita plug in lah. Kita masukkan value yang kita dapat daripada simulation tu kan. Yes, betul. Value yang kita dapat kat simulation tu kita masukkan je. Okay. Untuk nombor tiga pula. Tolong eh. Yeah. Okay. Untuk nombor tiga, dia nak A, maximum swing of current, B, AC power, C, power supply by the DC source, power D, power dissipated by resistor RC, power and E, power dissipated by the transistor, and last, efficiency. So, okay. Untuk DC and AC and DC, kita pakai yang sama macam atas tadi. So, kita value semua sama. Just. Okay. DC berubah. Kita plug in dekat ni. Dekat apa? Formula. So, IC. Ini, kita layak ni. Jadi. Ada miss tu ni. Sekejap. Tertinggal tu. Tertukut tadi. Terdelete ke. Tapi tak apa. Kejap. Transistor. Ada tinggal tapi tak apa. Buka web. Ya, aku tu. Aku share screen. Okay. Okay. Kau nak buka yang hari tu kan, yang hantar tu kan? Tak, untuk nombor tiga je. Sekejap. Sebab nombor tiga ni value dia untuk yang power dissipated in RC dengan RE basically sama. Tapi untuk yang maximum swing lagi apa atas tu nombor A lagi AC power dengan efficiency beza lah. So, sekejap. Tunjukkan. Sebab yang ni ke? Kan kalau mana? Kita tengok yang ni. Tengok atas. Okay. Yang itu. Terdiri tak? Dia tak sama. Sebab pakai text box apa-apa. Apa nanti aku adjust. Nanti bagi eh. Nanti aku adjust. Okay. Okay, AC tadi yang untuk DC yang ni, AC yang ni kita pakai yang atas. Lepas tu untuk ni, kita just plug. Allahu. Ke atas ke? Nak atas ke bawah? Bawah. Nak tengok yang tunjuk yang A. Okay, just plug di value. Lepas tu kita cari IC pakai IC saturation yang sama. Yang tadi atas tadi, untuk soalan nombor 2 kita ada buat macam ni. Lepas tu, VCEQ ni just kita kalikan dua VCEQ kita dapat masa DC analyzing yang AC analyzing test dapat 10.4. Lepas tu VCEQ kita just plug in the formula. Okay, dapat ni lagi. Lepas tu kita masuk formula yang IC peak to peak. Basically dua kita kalikan IC saturation kita yang dapat dekat. Yang sama-sama yang dapat dekat atas ni. Dapat dekat AC analysis. Itulah ICQ kita, ICQ yang dapat dalam simulation. So dapat nilai kita 4.7 So B pula. Okay. Yang ni ke? B. Terlepas kan. Okay, memang tak masuk B. Okay, bawah. Tak bawah. Okay ni lah, AC power output. Salah tulis. Okay, AC output power
kita masukkan masukkan kita punya ICP to peak value darab peak. Okey, dapat value tu kita plug in bagi 8, dapat 63.11. Okey. Lepas tu untuk power dissipated in the DC source pakai ICQ darab VCC. Ah, dapatlah nilai kita. ICQ ambil daripada circuit kan, IC Malaysia tu VCC plus dapatlah 302 ni. Okey, yang ini sama macam tadi, sama macam yang dekat soalan 2. So jawapan dia pun sama sebab formula yang sama. Ini pun sama tak silap. 6. Tapi kalau tak sama pun, just kita plug in VCEQ darab ICQ tambah IBQ darab VBEQ. Ni value ni, value ni kita dapat daripada data sheet ke apa? Data sheet kan? Okay. Sebab kita guna transistor lain kan? Bukan macam transistor dalam lab sheet kan? Betul, okay. Yang efficiency kita basically PR divide by PIN lah, yang value kita dapat atas tadi kan? Lepas tu, okay. Dapat kita darab 100% dia. So dapat 20.88%. So sebab dia tak nak exceed 25%. So kira kita punya betul lah ni. Oh, dia tak nak exceed 25% eh? Dia cakap. Okay. Untuk yang prosedur 4 dan 5, yang kau buat macam mana? Okay. Sekejap. Okay, yang ni. Yang ni design 4 lah. Maksudnya prosedur 4. So prosedur 4 ni, value semua maksudnya komponen-komponen punya value resistor semua sama je dengan prosedur 3 yang macam kau dah explain tu kan. Sama je. Cumanya dekat prosedur 4 ni kita kena tambah R-load. R-load kita yang kita tambah 470 ohm. Tu je beza dia. R-load. Okay, tu beza. Okay, then. Yes. So, then question dia untuk prosedur nombor 4, dia minta kita kira balik semula berapa value kita dapat untuk apa ni, untuk circuit yang ada R-load ni. So basically kita akan dapat macam ni lah. Sekejap. Nombor 4 kan. Okay. Kita tambah R-load je lah. Lepas tu kita ambil balik measurement dia. Yes. Okay, okay. So okay, sebabkan kita punya AC step 4, starting step 2 dah AC kan. So step 4 ni kita nak clear, kita nak, sebab dia minta untuk measure macam biasa yang sama juga macam tadi, kena ICQ, VC, VE, VB. So nak measure ICQ kita kena open circuit. Sebab kita nak measure current kan, kita kena open circuit. So 4.663. Okay. So yang bawah ni adalah value untuk kita punya VC, VE, VB. Tu macam tu. Bila soal load lah. Okay. So kejap kita tengok kat sini sekejap. So yang ni aku explain dulu lah step-step dia. Lepas tu step yang nombor 5 ni kita kena buat macam ni tau. Step nombor 5 ni kan tadi ada R-load kan kat sini kan. So R-load ni kita buang. Kita step nombor 5 dia suruh with the R-load, and then dia suruh kita kat sini ada value lah, kita masukkan value untuk kita kita tengok graf kita macam mana. Macam tu lebih kurang, tapi tapi dia nak, dia suruh kita measure 20 frekuensi at least sebelum berlaku distortion. Tapi and then dia bagi range tau, from 50 Hz sampai 20 kHz, 20 kHz. So dia kena macam dalam dalam range tu kita kena ambil 20 frekuensi untuk kita tengok voltage gain. So maksudnya prosedur yang kelima ni dia nak tengok voltage gain kita untuk 20 kHz tu, and kalau boleh value yang kita measure tu kalau boleh jangan ada distortion dekat waveform. Tapi so far yang aku buat from 50 Hz to 20 kHz memang tak ada distortion. Memang tak ada distortion dekat waveform. Dia ambil value dia je. So okay, kita tengok result nombor step 4 eh. Okay. So ini result step 4 kan tadi, dah cerita dah. So ini adalah result step 5 yang mana kita remove RL, kita calculate voltage gain. So inilah dia. Macam dia, biasalah dia tadi. Satu-satu. Dia nak satu-satu. So kita tahu channel A ni kalau kita letak point atas, ini adalah V-peak kita, betul tak? Sebab so kalau kita letak bawah ini, ini adalah kita punya V macam ni, peak to peak lah kiranya. Cumanya kalau kita nak senang, kita ambil je lah yang ni, darabkan dengan 2 berapa macam tu. Sebab kadang-kadang kan value dia lain sikit kan, lari sikit. Okay. Kira so kalau ini, apa, sampai sebelah tu 1
cycle lah kan. Ah, lagi satu, channel A adalah voltage in kita, channel B adalah voltage out kita. Okay. So okay, nanti kat bawah ada explanation lah macam mana nak dapatkan, sebab kita nak dapatkan voltage gain. Voltage gain formula dia 20 log VO bahagi VIN. Sebab tu kita kena tengok, kita kena measure satu-satu dekat waveform voltage in dengan voltage out. Macam tu. Kena measure dia punya V peak. Sebab okey tengok ni. Cak eh. Lupa pula. Untuk cari voltage gain lah. Okey. Tapi ini untuk yang tak ada RL eh. Memang dia suruh buang kan. Sebab last kali tu dia buang. So dia jadi macam ni. Sekejap. Okay. Contohlah tadi kan. Okay, nak dapatkan Vin. Okay, ni voltage gain punya formula. So kita nak dapatkan Vin. Vin adalah V peak to peak darab scale division channel A. Ini untuk Vin lah sebab channel A Vin. Channel V out channel B. Okay, so yang ni contohlah kita ambil daripada, patutnya ialah daripada 20k semua ni kan. Contohnya 19 kHz, kita set kita punya function generator 19 kHz kan. And then tadi kan aku dah tunjuk yang kalau waveform tu ke atas tu adalah V peak dia kan. So V peak tu 7.91.8 mili, kita darabkan dengan 2. Kenapa darab dengan 2? Sebab kita nak dapat V peak to peak. Kalau 7.91.8 sahaja dia adalah V peak. So nak V peak to peak sebab VPP kan. So darab 2. Lepas tu kenapa 1 volt darab 1 volt? 1 volt ni adalah scale yang kita letak, yang kita setkan untuk channel A. Sama juga macam B ni. B ni adalah untuk voltage output. Kita nak clear voltage output. So 2.06 yang kita dapat daripada waveform, darab 2 untuk dapatkan VP peak, and then dan kita darab dengan 2 volt. Kenapa 2 volt? Sebab kita dah setkan channel B, scale dia 2. Macam tu. Okay. So kita buatlah satu-satu-satu-satu. Banyak. Kita buat satu-satu-satu untuk kita dapatkan voltage gain. And then kita masukkanlah dalam formula dia. So dapatlah inilah voltage gain kita untuk semua frekuensi. Ya, untuk setiap satu frekuensi tu. Okay. Jadi basically yang 4-5 ni dia macam tak, dia tak ada kena mengena dengan yang atas lah. Sebab atas dah habis sebab last kira efisiensi tadi kan. Sebab yang atas tu lebih dia nak kepada value, nak tengok value AC dengan DC and bila ada function generator apa yang jadi. Macam tu lah. Tapi kalau 4 dengan 5 ni dia lebih dia nak tengok macam voltage gain, dia nak tengok macam mana plot kita. Waveform lah. Okay. So ini adalah yang step prosedur nombor 5. Okay, yang ni adalah manual graph tau. Manual graph tu maksudnya kita letak kat sini voltage gain kita satu-satu-satu. Yang dekat bahagian bawah ni frekuensi kita. Dekat bahagian bawah ni, yang ni semua kilohertz tau. Sebab kat sini dah tulis kilohertz kan. Kat sini 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo. So daripada kita measure start 1 kilohertz sampai 20 kilohertz tau. Sorry, okay. So masa kita measure ni, kalau kita tengok kat sini dia macam tak teratur, so kita tak boleh nak faham sebenarnya apa dia nak tunjuk. Tapi kalau kita daripada simulation multisim, kita boleh generate frequency response sebab dalam soalan dia nak frequency response. Kat sini kita pernah buat dekat lab yang lepas, kita pernah buat waveform. Sama je prosedur nak keluarkan waveform dia. Guna je AC sweep tu. And then kita pilih voltage 6 lah untuk nak dapatkan voltage 6. Actually is our output voltage. So yang ni adalah waveform dia. Dia dapat macam ala-ala band pass. Okay, sebenarnya nak masa soalan yang last dia minta cut off frequency tau. So actually cut off frequency is starting kat sini. Lebih kurang dalam 200 sampai 1%. Lebih kurang macam 200 hertz lah, lebih kurang macam tu. Tapi starting kat sini lah waveform dia macam ni. Okay. Untuk okay, yang bawah tadi, ni? Yang ni conclusion dah. Okay. Kejap. So basically tadi 4-5 lah tu. Tadi kan okay, yang ni kan prosedur nombor 4. Tadi kau ada explain macam mana nak dapatkan value dekat nombor 3, betul tak? Lepas tu yang nombor 4 ni kita kena tambah RL. Tadi aku explain prosedur nombor 5, aku tertinggal nombor 4. So prosedur nombor 4 ni kita tambah RL. Bila kita tambah RL, automatik kita punya value semua berubah.
IC saturation kita berubah, power kita berubah. So kita just masukkan je semua yang dia minta, dia nak power ke, dia nak IC saturation ke, dia nak efficiency ke. Kita masuk je guna formula yang kita bagi. So automatic dia akan, value akan berubah. Dekat sini value memang akan berubah. Ada RL. So sebab tu value lain. Okay. Tapi formula sama kan? Dia bagi kat discussion kan? Formula memang sama je. Lepas tu, sekejap. Okay, kat sini ada terangkan lah macam perbezaan prosedur 3 dengan prosedur 4 apa benda. Maksudnya daripada segi calculation yang berbeza. Sebab kat sini the value are slightly different to each other because of the circuit. Dekat prosedur 3 ni ada function generator. Dekat prosedur 2 ni dia tak ada, dia tak ada apa ni? No, prosedur 2 ni kita just untuk kita nak record peak to peak je. Macam tu je. Okay. Faham. So, yang ni dia just nak bagi tahu je dia beza sebab yang ni untuk step lain bila discussion kan dia suruh bezakan AC dengan DC macam tu je. Macam tu je lah. Sebab okay. Step 2 dia just dikeluarkan je kan. Macam discussion 5 ni dia related dengan step nombor 4. So dia macam keliru sikit lah. So discussion 5 ni related dengan step nombor 4. Step nombor 4 ni kan kita tambah RL. So bila kita tambah RL, dia minta kita untuk lukis slot line and cari Q point. So dekat sini kita lukis slot line between AC and DC slot line. So ni DC slot line, AC slot line. So bahagian kita punya vertikal ni kita letak IC saturation kita. Okay, dekat X kita letak kita punya horizontal ni kita letak voltage untuk cut off punya. Then kita drag je lukisan kita, lukis je, and then intersection ni adalah Q point kita, di mana intersection kita punya Q point is 4.4 volt. Voltage. Macam tu. Habis plot ni macam mana? Nak plot ni ada cara dia ke? Yang ni? Yang ni biasa je, tak ada macam letak IC saturation. Okay kat sini, ni DC, ni AC. IC saturation kita. Value tarik. Okay. Tarik je macam tu. So intersection is our Q point. Sebab dia nak minta Q point tu je. So yang ni lah, yang ni berbeza sebab macam kita tambah RL, so value akan berbeza. Macam kalau yang kita tak tambah RL sebab sebab step 3 kita tak tambah RL, step 4 kita tambah RL. So bila ada tambah RL, value akan berbeza. Macam tu je. And procedure untuk step nombor 4 ni value akan higher than yang previous one lah. Sebab kenapa higher? Sebab ada RL, ada load resistor. Macam tu. RL tu ada, sebab tu dia berbeza lah, lagi tinggi lah. So basically 1, 2, 3 kita buat tanpa RL, yang 4, 5 ni kita buat RL untuk bezakan lah. 4, 5 kita buat RL, cuma nombor 5 kita buang resistor load untuk kita nak tengok kita punya voltage gain. Kita nak dapatkan voltage gain kita. Tu sahaja. Itu je lah rasanya. Tapi macam 5. Macam untuk lab ni kita nampak lah macam selalunya kita main ukur je kan. Kita letak probe current dekat nak measure current. Tapi bila kat lab ni kita nampak yang bila kita nak measure current, penting untuk kita open circuit untuk AC yang macam tu lah. Okay, open circuit kau tak value kita lain. Sebab awal-awal mistake lah. Mistake untuk untuk circuit ni. Awal-awal yang ni kan multimeter. Aku measure current macam ni tau awal-awal. And then value dia rasa macam tak puas hati, tak sama kan. Rupanya kita nak measure IC kan, ICQ kan. So kita IC dengan ICQ tak sama. ICQ ni ICQ sama ke? Tak kan? Yang kita kena open circuit tu. Tak. Sebab kalau kita measure macam ni, value kita akan dapat nano tau. Ataupun kita dapat negatif ke macam tu lah. Tapi nak dapatkan value current yang okay, openkan circuit. Macam tu je. Okay. Tu sahaja. Okay. Macam ni lah. Tu je kan? Okay. Rasanya kita punya yang discussion lab ni sampai sini je kot. Sebab rasanya tu kot cuma report je lah. Kena tu lagi.